Kalau kata nak belajar lagu, dalam buku saya yang saya buat ni, Strolling Hero ni, yang memang sangat bagus untuk beginner, dalam ni ada 3 lagu. Ni lagu yang asas lah. Ulik Mayang. Itu memang lagu wajib. Kalau nak main strolling, Ulik Mayang. Tapi jangan sampai kena rasuk. Hati-hati. Baca bismillah kalau nak main. Lagu yang kedua, Happy Birthday. Senang. So kalau kata, oi, ada birthday kawan, birthday anak, birthday bini, mainlah lagu kan. Asyik nak ngorak markah je main strolling. Kadang-kadang mainlah juga untuk anak-anak. Lepas tu lagu yang ketiga, ni advance sikit. My Heart Will Go On. Pasal apa lagu ni? Senang juga. Kalau hampa beli buku ni dah ada dah. Nombor penjarian dah ada dah. Hampa dah tahu lagu, ada nombor penjarian. Dan juga kalau hampa scan QR code ni, hampa akan dapat dia punya backing track yang guna key C. Jadi siapa-siapa yang ada key C, boleh dapatkan buku ni, hampa akan dapat backing track dan hampa akan dapatkan lagu. Memang saya bagi 3 lagu saja sebab ni bukunya pun untuk 14 hari. Tapi jangan risau kalau hampa tak boleh baca skor, pasal as long as hampa faham lagu, hampa tahu lagu, nombor penjarian ni akan membantu dah. Yang penting hampa tahu lagu.